Kali lagi kita dalam meletop dan di studio sekarang ni kita ada artis jemputan kita yang meletop malam ni. Yeah. Terima kasih kita ucapkan kepada Datuk Roshamno. Terima kasih datang Datuk Adi Putra dan Tok. Juga Kak Rita. Salam. Abang Adi. Ya ke? Oh, berinai ni. Aku bagi memang tak puas hati dengan korang ni. Kenapa ni, Tok? Tak adalah. Aku tengok meletop ni sikit yang lama dah kan. Ha? Sepatutnya aku duduk sebelah Nilofa. Tang Nilofa tak ada baru kita jemput saya Datuk. Saya penat undi. Alah, kan saya kan jadi Nilofa macam mana agak-agak? Melofo. Kau Nilofo boleh jadi, Nilofo. Tak pun Nilofa air muka kau ni. Kadang-kadang untuk orang macam tu, kau berkurang eh. Bang, makeup ni mana tahu? Saing-saing Kak Rita punya. Kenapa nampak makeup kau apa? L'Oreal Mercier? L'Oreal Mercier. Janganlah bagi tahu. Kenapa kau bawa sampai sebab aku pakai yang sama? Oh, ya. Kenapa L'Oreal Mercier? Tengok kulit. Kau semua pakai makeup, aku tak pakai makeup pun. Sama lah. Alah, tahulah abang pakai yang tu kambing punya. Wallpaper. Kambing punya apa? Tak, wallpaper. Wallpaper. Okey, bang. Terima kasih banyak datang. Sebenarnya nak mempromosikan filem terbaru yang telah diproduce oleh Datuk Roshamno sendiri. Diproduce. Sesekali berkata orang putih keluar, jangan-jangan gigi bawah. Kan? Iaitu filem berjudul Balistik. Sebuah lagi filem yang berjenre... tak apa, Bibi. Cuba. Bibi dia sesuai sebab Bibi kau tebal. Berjenre... Alah, Tomer dah tepuk rasa. Gangster. Boleh jual lagi ke, bang? Tengok siapa buat lah. Tengok siapa berlakon. Sebenarnya bila ramai orang memperkatakan kenapa saya menerbitkan filem berjona Jona bukan tak betul dah. Jona. Gender. Bergender. Jona gangster action kan, gangster. Sebenarnya kalau ikut pun apa yang saya nak buat biar kena dengan usia lah. Kalau aku berlakon cerita cinta, kau memuntah kat sini kan. Jadi biarlah aku berlakon cerita yang macam tu, dan saya rasa orang lebih suka saya berlakon filem-filem yang jenis macam tu. Betul, dia menjadi. Dan saya bila saya tengok gandingan mantap saya dengan Adi Putra dalam Gangster 2 menjadi, dan saya pun mendapat khalayak baru, peminat-peminat baru. Dan saya rasa gandingan ini harus saya teruskan, dan sebab saya buat Balistik. Kau faham tak mana Balistik ni? Cakap banyak ni. Bang, saya sebelum duduk kat sini dengan abang, dengan Datuk semua kan, saya dah Google search. Google search. Search tu kumpulan lain. dia dah Google tadi. Dia dah Google. Balistik tu Balistik dia... Bukan Yahudi ni? Ini bukan. Ini kita punya ni. Dia Balachi punya, kena-kena dengan Balachi lah. Bil. Peluru bang. Dia peluru. Tapi kenapa abang susah-susah Balistik? Kenapa tak namakan filem ni peluru je? Tak, sebenarnya kita di samping kita buat filem, kita nak memperkenalkan perkataan-perkataan baru. Sebenarnya bukan perkataan baru, perkataan tu dah lama tapi tak digunakan. Betul. Jadi Balistik ni biasanya digunakan untuk menguji kekuatan ataupun kelajuan peluru. Peluru pandu, peluru senapang. Jadi saya nampak dalam filem ini saya menggunakan 1,000 butir peluru. Jadi saya menggunakan tajuk Balistik. Dan bukan hanya Balistik itu kelajuan tentang peluru saja, tetapi bagaimana jalan cerita dia laju. Banyak ada, dan juga percintaan. Banyak fast cut abang. Rasa macam duduk sebelah jeneral tentera pula. Itu ada. Ayat Balistik tu sebenar, dan dalam Dewan Pustaka pun ada. Macam korang lah yang jahanamkan bahasa pasar kita sebenarnya. Tak ada. Saya mula-mula ingat, saya ingat abang buat filem dekat budak dekat Bali main elastik. Balistik. Dekat Bali mana orang main elastik? Dekat Bali orang makan stick bodoh. Dah habis. Set baik delay 5 minit. Dah macam teruk kena. Sekejap lagi. Jom kita pergi, kita tengok. Sebelum kita kena... jom kita tengok gosip nombor 1. Aku dah cakap tadi. Roll it. Itu dia, bang. Gosip nombor 1 lah. Pasal Lofa dituduh ditangkap kaluat. Tapi tak ada apa pun. Kau ada apa-apa soalan nak tanya aku? Dia sebenarnya kadang-kadang dia orang ni nak buat gosip pasal artis apa semua. Biar dia orang buat. Sebab apa? Artis ni daripada dulu sampai sekarang macam-macam kena fitnah. Betul. Tapi ada juga yang betul. Ada yang betul, tapi bang. Yang fitnah tu kita kena faham. Di alam maya ni bila fitnah tu masuk, dia akan kekal sampai akhirat. Bahaya tu, babe. Apa yang kena fitnah macam mana pula dengan... Bang, dahsyat lah, bang. Macam tengok jemaah. Yo. Alhamdulillah. Kau tanya pasal balistik boleh tak? Boleh. Balistik kepala kau. Okey, bang. Macam Balistik ni kan, berapa payment yang abang bagi Adi Putra? Tak ada lah. Nak tanya Abang Adi lah. Sebab macam Abang Adi selalu bawa watak gangster. Lepas tu antagonis. Suami yang pemarah, suami yang pelupa. Aku dah kahwin dengan kau.
Eh dah. Oh, dah. Ha kan. Tapi kali ni kan dia jadi polis. Bawa lupa. Ha. Sebab nak try orang lain. Lepas tu kali ni jadi polis. Dengan cerita masa abang tengah syuting tu ada polis ikut abang. Ha. Ha, betul ke? Ke kenapa dia ikut? Nak memastikan. Ini cerita apa ni? Cerita balistik ni lah. Abang memegang watak polis. So masa tengah syuting tu dengan cerita ada beberapa orang polis yang lepak kat set. Dia tengok abang punya perilaku sebagai seorang polis. Kenapa agak-agaknya jadi sama macam tu? Okey, pertama kali sekali saya dapat naskah balistik daripada Abang Rosham. Mm-hmm. Saya memang teringin untuk kelainan sebelum-sebelum ni. Mm. Kalau contohnya dalam filem Kill Gangster saya antagonis. Mm-hmm. Kalau ini mungkin Romeo love story. Jadi dekat sini sebagai seorang pegawai. Jadi of course yang paling peranan penting utama adalah image PDRM. Betul. Menjadikan satu subjektif menjadikan dia positif. Betul. Dan dimantau oleh pegawai yang sebenar. Wow, di mana Suhan Movies memanggil supaya etika kita betul. Dijaga supaya lah. Tak salah cakap macam korang, hancur. Jahanam. Kan? Jadi sebagai pegawai itu tutur bahasa kena betul. Betul. Percakapan dia, pemikiran dia. Kau dia macam guiders lah. Guiders acik kau. Guidance. Acik kau. Alright, man. Okay, terima kasih. Terima kasih. Ada soalan lagi. Kita kena tanya Kak Rita. Tadi dia macam dalam cerita ni, okay, Kak Rita ni memegang watak Salina. Rita je lah. Okay lah. Okay. Cik Ta. Okay. Rita memegang watak Cik Salina. Cik Ri. Okay. Cik Ri memegang watak Salina. Pernah berkahwin dengan Saga. Eh, macam mana tengok? Bukan, sinopsis. Buat research sikit. Saga. Nama sebenar, Proton Saga. Saga ni gangster. Pembunuh upahan lah, apa benda semua. Lepas tu cerai, pasal tak sesuai. Kahwin pula dengan polis. So sekarang ni banyaklah konflik. Nama apa? Nama abang Razman. Azman? Nizam. Panjang kau. Polis Nizam. Dia patut tahu. Dia senyap je. Dia lupa lah tu. Kau tengok kau buat research lah. Okey, sekarang ni nak tanya Cik Ri lah. Adakah, diorang kata Cik Ri berjaya. Wah, berjaya membawa watak Salina ni. Adakah kerana terlalu banyak konflik yang berlaku dalam hidup Cik Ri ni menyebabkan Cik Ri berjaya membawa watak ni? Normal lah tu. Normal. Biasa lah. 2014 Azam baru. Maknanya watak tu normal lah. Watak tu normal lah. Apa dia orang mana soal lagi? Ish. Nak kena korang. Okey, komen sikit lah macam memegang watak tu. Sebenarnya susah, agak susah jugalah untuk saya nak, orang kata nak ekspreskan emosi saya untuk watak tu sebab susah kan? Macam nak imaginkan kahwin dengan dia, lepas tu terpisah, lepas tu kawin sebab kita orang kawan baik, tiga orang daripada kecil. Macam mana ni kawan baik kahwin sahabat. Daripada kecil dia kan, rumah anak yatim. Lepas tu kahwin pula dengan dia. Lepas tu terjumpa balik. Memang dia marahlah. Countering lah. Jadi itu yang kita nak tengok cuna apa yang macam nak buat tu Nabil. Kalau terjumpa girlfriend lama. Kita tak tahu nak buat apa. Jom kita tengokkan peranti meletop ni. Macam mana kita nak buat? Kita tengok. Rasanya kena hempuk kepala dengan kerusi. Kalau benda-benda macam tu jadi. Macam-macam hal lah nak. Kepala masuk dalam kerusi lah pula. Apa kena korang ni? Okey. Okey, Datuk. Kita nak tanya. Okey, dalam filem balistik ni kata ada lembut eh. Ada bukan senang dia pegang balik pula. Bukan senang. Kau kena jaga-jaga ni nanti kau charge kau gain dia. Okey, Datuk, nak tanya dalam filem balistik ni, diorang kata Datuk telah menggunakan 1000 butir peluru. 5 buah kereta diletupkan. 7 biji Boeing Airbus 737 pun sama juga Datuk kan. Atuk. Datuk rasa berbaloi tak dengan filem yang Datuk buatkan pembelanjaan yang macam tu untuk filem kita kan? Tak, saya kali terakhir saya terbitkan filem pada tahun 2006, filem Casillo. Dan kemudian saya berhenti dan saya konsentrate banyak kepada penerbitan drama-drama saya. Alhamdulillah menjadi semuanya dan penonton-penonton kat luar, peminat-peminat kat luar tahu. Setiap buah tangan daripada saya mesti menjanjikan, bukan kata terbaik sangat, tetapi saya menjanjikan tidaklah teruk sangat. Jadi bila saya terbitkan balik filem setelah 6 tahun, saya memilih genre action ni dan saya berbelanja besar kerana saya tahu untuk mengajak penonton ke Pawagam kita memberi sesuatu yang berbaloi dengan duit yang diorang bayar. Betul. Dan menjaga imej pelakon-pelakon yang saya ambil berlakon dengan saya dan saya rasa penting untuk saya meletakkan 2.5 juta bajet untuk menjadikan satu naskah yang begitu menarik untuk ditonton pada 9 hari bulan. Iaitu 2 hari lagi untuk pembukaan filem ni. Betul. Jadi saya berterima kasih kepada semua pelakon berkomitmen yang baik dan juga kepada pengarah saya Silver
menjadikan filem ini satu filem yang saya rasa filem hebat untuk membuka tirai 2014. Wah. Wow. Betul, wow. Macam kita tengah tengok trailer dia sekarang ni. Wow. Banyak juga aksi-aksi yang menarik tu eh. Yeah. 2.5 juta katanya. 2.5 juta memang banyak yang kita boleh dapat tu untuk aksi-aksi yang hebat ni daripada cakap dengan Datuk pun kena macam tu, orang kaya punya style. Memang rasanya berbaloi lah. Walaupun kad pelajar boleh digunakan untuk membeli tiket lah. Dah malah aku nak melayan Abel. Bel, jom kita bukan saja ada aksi-aksi yang hebat eh. Elemen-elemen yang baik kan, elemen-elemen secara umum kan. Betul. Sebab diterapkan dalam tu. Sebab tapi filem ni boleh ditonton oleh keluarga, satu keluarga boleh tengok. Oh, di U tu. 13. 13. Oh, okey. 13 kerana ada adik Raikal Iskandar juga berlakon. Hmm. Raikal. Kawan kau tu? Kawan saya itulah. Ha, kan dah kena tu tu. Ha, dia Datuk pilih dia daripada saya tu. Sebab aku tengok dia lagi macam kena jadi anak aku. Sudah tu. Kau. Sudah tu. Kita sambung kejap lagi tu. Kita nak relax kejap sebab lepas ni ada lagi soalan-soalan yang lebih panas. Kita nak tanya dengan Datuk Rosham Noor. Bukan lebih meletup. Abang Adi Putra. Oh, lagi panas. Kau tak boleh dengar cara dalam jenis kau ni curang tau. Meletup panas. Tapi lebih baik kau jujur kan? Baik jujur, baik jujur. Walai-walai wapis kembali sebelah sini. Meletup. Ya, itu dia. Teknis. Fashion meletup teknis kau. Menjadilah nampak perubahan dia. Saya pun nak fashion dengan dia lah nanti. Okey. Kau sebenarnya tadi cakap lain ni, lain pula. Lain lah. Kita proper. Kita proper. Okey bang, okay. Sebenarnya dah sampai time abang dah habis dah ni. Itu jujur aku sebenarnya. Itu jujur kan? Okay. Jadi mungkin ada last word abang nak bagi tahu nak promote filem ke apa ke. Belasah lah. Gelak-gelak juga kan. Ya, rancangan pun rancangan meletup. Jadi kena santai-santai. Dan tapi walau bagaimanapun filem saya, satu filem yang serius, yang memberikan satu impak yang baik, berjurnalkan action drama, dan saya membariskan pengarah pelakon-pelakon yang baik dan pengarah silver dan dengan stun yang baik, dan saya harap peminat-peminat di luar sana memberi ruang kepada saya, kepada Adi dan kepada Rita untuk datang ke Pawagam pada 9 hari bulan iaitu lusa, pembukaan seluruh Malaysia. Ada 91 buah pawagam. Di Klang Valley saja kita ada 32 pawagam. Wow. Dia. Jadi saya harap filem ni buka tirai dan saya mampu untuk buat filem yang lebih bagus. Termasuk saya kena dalam Brunei juga. Insya-Allah. Dekat Singapura dengan Brunei juga bang eh? Tayang juga. Betul tayang juga. Cik Ri, mungkin ada nak bagi tahu apa-apa dan mungkin nak berkongsi apa yang nak di catch up tahun 2014 ni. Tak adalah, untuk filem ni sesuai untuk semua golongan dan semua bangsa, dan saya harap bukan Melayu saja yang datang menonton filem Balistik ni. Insya-Allah. Okay. Abang Adi kata Abang Adi Putra. Kepada semua penonton, saya boleh katakan yang filem Balistik ini tidak akan menghampakan anda kerana filem ini adalah filem yang mantap. Dan yang terakhir, saya terlupa nak cakap, dah beli tiket, dah tengok wayang, jangan buang tiket kerana keratan tiket tu boleh masuk peraduan di Berita Harian Ahad dan juga Harian Metro dan boleh makan tengah hari sambil naik kereta, kita orang akan pandu kereta McLaren, kereta Aston Martin. Aston Martin? Aston Martin. ini kesan benar ni? Kesan benar. Betul ni. Aston Martin DB9 dan juga Aston Martin Rapid S. Wow, jadi antara pemenang-pemenang yang bertuah dapat naik kereta dengan diorang ni. Abang Zai. Aku tak bertuah kalau bawa engkau. Itu masalah dia. Saya nak beli banyak-banyak lah tiket. Kita pergi. Jadi jangan lupa untuk saksikan filem Balistik bermula 9 hari bulan ini di seluruh pawagam serentak. Lepas ni kita ada seorang penyanyi yang hebat, masih muda, masih bergaya, memang bukan bang. Okey, terima kasih banyak dulu Datuk Cik Ri, Abang Adi. Terima kasih. Kepada anda semua, jangan ke mana-mana, kembali selepas ini. Meletup.